Alamak, bateri pun habis. Aduh. Oi, cik, aduh. Jangan dia buatkan. Tak payah nak kena orang lain berubat. Ha, sudah. Disiplin. Dia ketak tangan, tangan ketak. Bagi kat. Tu. Dia nak ambil tangan ketak bang. Tak boleh jadi lah macam ni. Ya, kepada yang baru sampai, hutangkan selamat datang ke KMC Ripper. Bagi